Jabat Korporat dan Pusat Agro Makanan, Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma yang baru dan bakal dibina di Kelana Jaya dijangka siap pada 2025. Ia bakal menjadi mercu kejayaan Farma yang selama ini telah membangunkan pemasaran pertanian negara hingga ke peringkat global. Jelas Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi, pembinaan projek yang dianggar mencecah RM220 juta ringgit itu akan menggunakan pakai kaedah land swap atau kaedah pindah milik tanah. Iaitu tanah milik Farma di Johor Bahru, Johor, akan dipindah milik pada pihak pemaju setelah pembinaan pejabat korporat Farma di tanah milik Farma di Kelana Jaya Selangor siap dilaksanakan. Justru pelaksanaan projek ini tidak memberikan sebarang bebanan kewangan tambahan kepada kerajaan. Malah pihak kerajaan juga akan mendapat kelebihan 60 juta ringgit daripada kaedah pertukaran tanah yang diperlukan. Bangunan baharu tersebut akan mewujudkan ruang pejabat kondusif dan proaktif serta dapat menempatkan kakitangan Farma secara berpusat. Manakala Pusat Agro Makanan Farma akan menjadi pemangkin dalam penganalisaan pemasaran yang lebih selesa kepada pengguna. Beliau ditemui media dalam majlis menandatangani perjanjian pembinaan bangunan pejabat korporat dan Pusat Agro Makanan Farma antara syarikat pemaju dan wakil kementerian di Kuala Lumpur.